Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel YouTube Cikgu Sohaimi. Matematik bersama Cikgu Sohaimi. Sekolah rendah di sini bermula. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Cikgu Okey, Tania, warga wasimah Lengkap bagi salam Okey, kita baca doa Bismillahirrahmanirrahim Allah mafda' alayna hikmat kawan Min azani rahmatika ya arhamar rahimin Ya Allah, ya Tuhan ku jadikan anak-anak muridku Wasib, anak-anak murid yang menonton video ini murid-murid yang menonton video ini cemerlang dalam sajian matematik jadikan anak-anak murid kau anak yang soleh dan soleha anak murid yang cemerlang di dunia dan di akhirat amin ya rabbal alamin okey wasim baik uh, wasim sila buka murid-murid yang tonton video ini rah, apa sila buka muka surat 131 ha hari ini special wasim bukan anak murid sekolah cikgu ha, tapi hari ini wasim seorang-seorang je bersama dengan cikgu okey ha, Raja uh, yang selalu bersama kita tak dapat masuk kelas mid hari ini okey sebab ha, tak ada handphone. apa ibu ayahnya ke uh, bekerja ada keluar ada urusan di luar okey so ada wasim <laughs> ni wasim pun terkeluar ni Allahuakbar uh, okey tak apalah so murid-murid yang menonton video ni uh, hari ni kita nak buat ulang kaji topikal uh, okey melibatkan tajuk panjang uh, jisim dan isi padu cecair eh murid-murid eh okey so latihan Mahen Binda, muka surat 131 Alhamdulillah Wasim dah masuk balik dah. Cikgu dah risau tadi cikgu sorang-sorang. Nasib baik ada Wasim. Cikgu okay. taji, taji tadi tadi ada saya call. Oh, ya ke. Ah okey okey. Oh, Aisyah ada alhamdulillah. Nasib baik ada Aisyah, ada tambah seorang lagi. So, ah uh, buka muka surat 131, topik uh, panjang jisim aksi padu cair, cair, latihan mahir minda. Okey, cikgu pilih soalan yang nasi D dan E. Tiga soalan saja yang untuk kita bincangkan pagi ni. Kita tengok pemikiran dia, kita analisis, kita tafsir dan kita selesaikan soalan ni bersama-sama. Boleh tak Aisyah, Wasim? Boleh. Okey, Aisyah kalau boleh. Ha, Aisyah, Wasim sediakan kertas dan pensel. Okey, kita bincang sama-sama. Kita buat sama-sama soalan ni. Kita ambil soalan ni. Uh, ha, kita ambil pengalaman ha, dalam menyelesaikan soalan ni. Okey. Baik, kita tengok ni eh. Raja A menunjukkan isi padu asal air di dalam sebuah silinder penyukat. Okey, baik. Yang A itu berapa dia punya mililiter dia? 200 ml eh. Ah ha, cikgu punya gambar ni kurang jelas sebab masa scan tu kurang kurang sharp, kurang tepat eh. Okey. Rajah B pula menunjukkan peningkatan air. Peningkatan air ni air yang meningkat kat sini. Ha ni daripada 200 ni dia meningkat kat sini. Ah, ha, dekat tengah-tengah antara 200 dengan 300. Jadi maksudnya dia meningkat berapa ml tu? Siapa boleh fikir kat situ tu? 200 ke 300 dia kat tengah-tengah ni. Jadi berapa ml kat sini ni? Kalau dia kat tengah-tengah. Berapa peningkatan dia ni? 100. Ha? 100, 100, 200, 300. Kalau kat tengah-tengah ni? 250 ml. Betul? Ah, 200 ke 300 kalau kat tengah-tengah tu? Ah, 250 ml. Jadi berapa peningkatan dia tu? Jadi peningkatannya ialah 50 ml. 50 ml. Ha, itu yang kita kena tafsir, kita kena analisis. Eh? Boleh faham tak? Boleh nampak tak tu? Asalnya 200. Kemudian bila diletakkan dua biji guli, dia naik 250. Jadi cikgu tanya murid, berapa peningkatan yang berlaku? Peningkatan yang berlaku 50 ml lah. Kerana apa? Sebab yang 200 tadi memang air dah ada dalam tu. Jelas tak murid-murid? Ha, eh? Okey. Yes. Jadi tadi isi padu asal. Ha, Okey, kemudian dikata peningkatan isi padu air ha, setelah 2 biji dimasukkan, 2 biji guli dimasukkan. Okey, jumlah jisim guli yang dimasukkan, ha, jisim guli yang dimasukkan itu ialah 10 gram. Ah, ha, 2 biji guli ni jisim dia 10 gram. Okey, berapa bacaan paras air jika 50 gram... Guli dimasukkan dalam silinder penyukat A Ha, ah, Dia tanya Kalau 50 gram guli yang ber, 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 ber Berjisim 50 gram ber, ah, Berapa bacaan paras air Yang akan berubah di dalam silinder penyukat A Baik ah, So tadi maklumat ni kita dah ada dah ni Ha, ah, Maklumat ni kita dah ada dah Haa ah, Apa yang maklumat kita ada Apabila kita letakkan dua biji guli Yang beratnya 10 gram ha, ah, Bila bila letakkan 2 biji guli melibatkan uh, 10 gram apa yang berlaku air akan meningkat sebanyak berapa ml 50 gram 50 ha air air 50 gram 50 ml 50 ml jadi bila kita letakkan guli 10 gram perubahan air akan meningkat sebanyak 50 gram soalan tanya apa tadi Berapa bajaan paras air jika apa? Jika apa? Jika guli 50 gram ya. guli dimasukkan. Ah, ni dia. Nampak tak cikgu buat ni? Nampak tak cikgu buat dia punya cikgu buat dia punya perkaitan dia ni. Nampak tak ni? 10 gram akan menyebabkan 50 air, 50 air, 50 ml air meningkat. Kalau kita letakkan 50 gram, berapa air meningkat? Nampak tak ni? Faham tak perkaitan yang cikgu buat ni? Ah, nampak tak? Nampak. Boleh? Ah, okey. Cikgu, jadi nak selesaikan macam mana? Ah, sekarang cikgu nak kongsikan ah, dengan murid-murid teknik penyu. Masih ingat lagi tak teknik penyu cikgu Suhaimi? Ah, masih ingat lagi tak teknik penyu? Ha? Yeah. Ah? Okey. Okay. Yeah. Okey. Eko yang kat belakang ni ada eh, tanda soal ni adalah eko penyu. Jadi kita buat macam mana? 10 gram 50 ml. 50 gram Berapa mL? Ha, jadi kita ni kalau Eko kat sini kepala dekat depan, lah. ha, badan dekat mana? Badan mesti ke atas lah. Okey, badan operasi apa? Bahagi. Kepala operasi apa? Letakkan darab. Dan macam mana kita nak selesaikan? Kita selesaikan mengikut arah laluan ini. Ha, Okey, ha, ini arah arah laluan dia. Kita mencari tanda soal. Bila kita mencari tanda soal kita bergerak mengikut ha, kita. Anak panah yang cikgu buatkan ni. So, yang pertama sekali kita buat apa? Lima puluh bahagi sepuluh. Ha, ah kita buat. Lima puluh bahagi sepuluh. Lepas bahagi sepuluh, kita buat ni pula. Darab lima ha, puluh. so itu ayat matematik dia. Maka kita akan dapatlah jawapan tanda soal tu. Okey, so sekarang kita selesaikan dulu. Lima puluh bahagi sepuluh berapa? Lima. Lima puluh bahagi sepuluh, lima. Okey, darabkan dengan lima puluh. Lima darab lima puluh. 250. 250. Itulah jawapan dia. Dah dapat. Jadi apa yang kita nampak nanti? Apabila letakkan 10 gram, air akan meningkat 50 ml. Jadi kalau kita letakkan 50 gram guli yang ber, ber, berjisi 50 gram, berapa air akan meningkat? Ah, berapa air akan meningkat? 250ml. 250ml. Okey, itu air lengkap. Sorry, itu bukan jawapan dia. Ha, jadi sekarang soalan tanya. Berapa bacaan paras air dalam silinder penyukat A? Ha, siapa boleh jawab? Ha, 250ml ni air yang bertambah, air yang akan meningkat. Apabila kita letak 50 gram. Ha, soalan tanya. Berapa bacaan paras air silinder penyukat A? Siapa boleh boleh nampak kat situ? Ha, yang kat dalam silinder penyukat A ada berapa sekarang? Ha, cuba tengok balik dekat sini punya kaedah berapa liter berapa ml tu? 500 dah meningkat. Eh, eh dekat A eh, dekat A eh. dekat A eh, ni. Ha ni berapa ml tu? 200. 200 100. ml. Okey. Kalau kita letakkan 50 gram jisim guli, berapa air akan meningkat? Ha, tadi kita dah kira dah. 10 gram akan menyebabkan 50 ml air meningkat. 50 gram berapa mililiter? Ha. Tadi kita dah kira dah. Berapa? 10 gram akan menyebabkan 50 ml air meningkat. 50 gram berapa? Ha, tadi kita dah kira berapa ml tu? Kalau 50 gram? 250 ml. Ha, jadi soalan tanya tadi, berapa bacaan paras air dalam silinder penyukat A lepas kita letakkan 50 gram? Dalam silinder A sekarang dah ada 200. Kalau kita letak 50 gram, berapa meningkat tadi? 4. Ah, ha, 250. Jadi kita kena buat operasi apa? Sekarang ni. Tambah. Sekarang... Ya, yeah, kita kena buat operasi apa? Tambah. Ya, yeah, tambahkan dengan berapa? Apa tambah apa, Aisyah? Uh, 200 ml. Ya. Yeah dengan 250 ml. Okey cikgu nak tanya Aisyah, siapa 200 ml ini? Uh. 200 ml ni siapa? tengok gambar aja dalam buku teks tu. Siapa 200 ml tu? Wasim, siapa 200 ml tu? Masim, Aisyah, 200 ml tu siapa? Sekejap Ah, ha, tengok dalam gambar rajah tu dekat dekat skrin pun ada ada share tu kat skrin handphone. Ah, ha, cuba tengok. 200 ml tu siapa? 250 siapa? Kenapa kita kena tambahkan dua ni? Ah, ha, barulah barulah murid dapat uh, dia. Ah. Ha. Uh, peningkatan isi padu air dalam tu silinder tu. Ha, ah, silinder je lah. yang meningkat berapa yang meningkat? Ha, ah, berapa yang meningkat tu? 250 ml. Okay, apakah yang menyebabkan 250 ml uh, air meningkat 200, sebanyak 250 ml ni? Benda apa yang menyebabkan tadi? Guli. Guli. Berapa gulinya? Berapa jisim guli tu? 50 guli. gram tu? 50 gram. Ah, Okey sekarang cikgu tanya siapa 200 ml ni? Uh, ha, 250 kita dah tahu dah. Guli yang berisi 50 gram menyebabkan air akan meningkat sebanyak 250 ml. 200 ml ni siapa? Ha. Air yang mana? Guli tu kita masukkan dekat dalam mana tadi dia kata dalam soalan tu. Baca balik soalan tu. Guli 50 gram tu kita masukkan dalam ha, dalam silinder penyukat A. E. Eh, ha, cuba tengok dalam sinar penyukat A tu. Dah ada air ke belum? Dah. Ha, berapa dia punya bacaan dia tu? 200. Ah, ha, itulah 200 ml yang cikgu masukkan. Okey, bila kita letak guli dalam air 200 ml, air tu akan meningkat. Meningkat berapa? 250 ml. Ha, sebab itu kita tambah. Okey, 250 ml tadi kita dapat macam mana? Disebabkan apa? Guli. Guli berapa air. jisim? 50 gram guli Yes, so sebab itu kita tambahkan Jadi jawapan dia berapa? 450 ml Selepas kita letakkan guli Yang bergisir 50 gram dalam penyukat A Penyukat A bacaan dia akan jadi 450 ml Itulah jawapan akhir Sorry, bukan 250 ml jawapan akhir Jawapan akhir ialah 450 ml Ha, tapi kalau soalan tanya, berapakah peningkatan air selepas 50 gram gisim guli dimasukkan? Ha, jawapan dia 250. Tapi soalan ni tanya, berapa bacaan paras air jika 50 gram guli dimasukkan dalam sinda penyuka air? Dalam sinda penyuka air dah ada 200. Okey, dalam sinda penyuka air dah ada 200. Ha, kemudian tadi kita dah kira, kalau 50 gram tu, 10 gram menyebabkan 50 ml air meningkat. Kalau 50 gram, berapa ml air meningkat? Kita gunakan teknik penyuka. Ha, eko dekat belakang Kepala dekat depan lah ha, ke Badan dekat atas Badan bahagi Kepala darab ha, Kita bergerak Menuju ke arah eko So kita buat ayat matematik dia Bahagi Kemudian darab Maka dapatlah 250 ml ni ha, Okay jelas benda murid, murid Soalan C ni Dapat tak pengalaman dia? Jelas ha, Okay baik Kita teruskan soalan yang kedua ha, Ini pun soalan uh, Bagus Soalan yang sangat baik Okay sedia Aisyah? Boleh kita buat sama-sama? Ya, boleh. Okay. Tapi cikgu nak delete lah gambar ni. Ha, gambar ni dia tak berkenaan sangat pun. Okay, so whiteboard cikgu ni ha, lebih selesa sikit lah. <laughs> okay, tak ada gangguan sangat. Okay, White, whiteboard pen ni. Ha, cikgu gunakan pen senang. Okay, pen ni lebih cepat. Nak klik-klik benda semua dah ada kat atas gambar ni. Tinggal klik je. Uh, okay, jadual menunjukkan jarak dari Kuala Lumpur ke dua destinasi. Yang pertama Kuala Lumpur ke Port Dickson. Yang kedua Kuala Lumpur ke Bukit Kayu Hitam, okey. So Kuala Lumpur ke Port Dickson sejauh 90 km. Kuala Lumpur ke Bukit Hitam, Bukit Kayu Hitam berapa tu? 510, 510 km. 510 km. Ha, baik Cikgu Go memandu dari Kuala Lumpur ke Port Dickson. Yang inilah. Ha, dengan menggunakan 6 liter petrol. Ha, berapa isi padu soalan tanya, okey. Ha, ini maklumat kita yang pertama. 6, 6, liter petrol boleh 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 pergi sejauh 90 km. Berapakah isi padu dalam liter? Okey, dalam liter. Jika dia memandu dari dengan kereta yang sama. Okey, dari Kuala Lumpur ke Bukit Kayu Hitam. Maksudnya kereta yang sama. So, murid-murid. 90 km. Berapa berapa petrol digunakan? Enam petrol. Enam liter petrol. Enam liter petrol. Okey. Sekarang ni kata guna kereta yang sama dari Kuala Lumpur ke Bukit Kayu Hitam. Lima ratus sepuluh kilometer betul? Betul. Berapa isi padu liter yang di, liter petrol yang digunakan? Maksudnya dia suruh cari apa ni? Dia suruh cari minyak petrol yang digunakan untuk perjalanan berapa jauh? Lima ratus sepuluh kilometer. Haa. Ini Murid-murid dah nampak tak? Ini apa ni? Ada soalan ni apa ni? Ekor punyu. Ekor punyu. Kalau ekor dekat belakang, kepala di depan, badan di atas betul. Okey, badan operasi apa? Bagi. Bagi. Kepala operasi apa? Garap. Garap. Ha, sebenarnya murid-murid ini adalah kaedah unitari ya. Ah kaedah kaedah unitari mencari yang satu, nilai yang satu, kemudian kita cari nilai yang yang dikehendakilah. Ha, dalam matematik tapi kena tubalah. Kalau cikgu sebut unitari, murid-murid apa tu unitari? Ha, cikgu sebut penyulah. Sebenarnya dia mencari nilai yang bahagi satu. Kemudian kita darabkan nilai yang dikehendaki. okey? Ha, okay? baik. So, ayat matematiknya macam mana? 6 bahagi 90 darab 510. 510. Kita dapatlah jawapan ekor penyu tadi. Ha, so, faham sekarang macam mana nak, nak selesaikan soalan ni? Faham Okey, tapi cikgu ada nak share pengalaman cikgu Mia. Murid-murid takut sangat bila tengok ayat matematik ni Dia tak tahu, dia, bukan tak tahu, dia takut Dia takut nak selesaikan Kenapa cikgu kata dia takut? Cuba tengok, baca ayat matematik dia tu Waduh, Aisyah 6, 6 bahagi oh. 90 darab 510 6. 6 bahagi 90 Siapa yang nak duduk dalam rumah bahagi, Aisyah? Sembilan uh, puluh. Nampak Aisyah pun salah juga. Ha, Wasim ya eh? Ha, ini cikgu nak beritahu. Okey. Enam bahagi sembilan puluh. Kita sebut nombor nombor mana dulu kita sebut dalam ayat matematik bahagi ni? Enam. Enam. Murid-murid tolong ingat yang menonton video ini tak kira daripada mana anda berada. Kalau menonton video ni, selepas habis tonton video ni, like, komen, subscribe dan share. Kemudian komen dekat video bawah ni. Saya nama sekian-sekian-sekian, dari sekolah sekian-sekian, daripada negeri sekian. Aa, saya telah menonton video ni ah komen dekat bawah okey sama masuklah Aisyah Rajauddin ah Wasim okey ah yang ini selalu cikgu tengok murid-murid tahun 6 aa, tak masih keliru apa dia 6 bahagi 90 siapa nak duduk dalam rumah dia akan set dalam kepala nombor yang besar mesti duduk dalam rumah bahagi tidak murid-murid eh cikgu okay, terangkan apabila kita baca ayat matematik bahagi 6 bahagi 90 nombor yang kita sebut dulu tetap duduk dalam rumah Nombor yang kita sebut dulu akan duduk dalam rumah. Faham atau tidak? Faham. Jangan keliru dengan nombor besar, nombor kecil lagi. Ah, ha, tak kira lah. Ayat matematik bahagia awak baca. Nombor yang sebut dulu akan duduk dalam rumah. Set daripada sekarang. Minda awak. Ah, ha, jangan. Ih, eh, alamak. Nombor kecil, nombor besar. Jangan keliru lagi. Sekarang kesimpulannya apa? Apabila kita baca ayat matematik bahagi, nombor yang kecil, nombor bukan nombor yang kecil, nombor yang kita sebut dulu duduk dalam rumah bahagi. 90 darab 6 berapa? Tak ada. Ambil sifar. Ha, ini cikgu tunjukkan cara penyelesaiannya. 60 tolak sifar 6. Nampak tak? Letakkan sifar sebab ada baki. Okey, bila letak sifar, automatik letakkan. Titik. Okay. 90 darab 60 ada tak? Tak ada cikgu. Ambil sifar. 60 Tolak sifar. Ha, nampak tak tu? Sifar 6. Letakkan sifar 600. Okey. Ha, Aisyah, 600. Ha, 90 darab berapa dapat 600? Ada tak dalam sifir? Cuba check. Sifir 90. Aisyah. Ha. Ada tak Aisyah? Hmm. cikgu. Okey, cari cikgu. Berapa paling hampir? Wasim, kirakan cikgu CP90, apa yang paling hampir dengan 900? Lima ratus empat puluh. Apa dia? Lima ratus empat puluh. Sembilan puluh darab berapa? Darab enam betul? Betul. Okey. Sifar. Sifar tolak empat tak boleh. Pinjam dengan 6, pinjam tinggal 5 dapat 10. 10 tolak 4. 6. 6. Okey, turun lagi 600. Maka kita dapat berapa lagi ni? 6 lagi. So 240. Okey, boleh? Sifar tolak sifar, tak boleh. Tinggal 5 dapat 10. 6 lagi. 600 lagi. Masih ambil 6 lagi. 540. Ah ha, ini cikgu nak tunjuk. Okey. Cikgu dapat jawapan yang samalah. Cikgu masih lagi 6 60 lah cikgu ha, Dia akan berterusan 6666 ha, Yang ni cikgu nak tunjukkan kepada murid-murid tahun 6 Apabila awak bahagikan bentuk lazim macam gini Dia tak berhenti-henti Nombornya sifar pun sifar 6666 Pernah tak awak kira dapat jawapan macam gini? Pengalaman Banyak. awak macam Pernah Jadi sekarang cikgu nak tunjukkan kepada murid-murid Yang bersama cikgu Saimi Yang menonton video ini Jika anda jumpa jalan kira macam gini Jangan cemas, jangan takut Anda dah betul Okay, macam mana kita nak buat? Kita tulis balik jawapannya jangan buat banyak-banyak tau. Cukup sampai tiga. sampai empat tempat perpuluhan macam ni. Okey, bila sampai empat perpuluhan macam ni Aisyah, macam mana kita nak buat? Kita bundarkan di tiga tempat perpuluhan. Okey. So, enam. Enam tambah satu lah sebab dia kumpulan kumpulan dua kan? Ingat lagi tak? Ingat. Enam, tujuh, lapan, sembilan kita tambah satu. Ha, ah, bila kita jumpa nombor banyak-banyak macam ni, dah ambil sampai uh, nombor empat tempat perpuluhan. Cukup sampai empat. Tak payah buat enam, enam, enam panjang-panjang lagi. Kita sampai satu, dua, tiga, empat tempat perpuluhan. Kemudian kita bundarkan tiga tempat perpuluhan ni. So dia akan jadi jawapan sifar perpuluhan sifar enam tujuh. Haa sampai situ. Boleh? Boleh tak? Boleh. Haa okey. Okey baik. So sekarang Aisyah tengok ni eh. Haa okey. So sekarang kita dapat apa-apa ni? Sifar perpuluhan Sifa enam tujuh. Ah, okay. So sekarang kita kena buat apa pula? Darab. Darabkan dengan? Lima ratus sepuluh. Okay, darabkan dengan lima ratus sepuluh. Ah, cikgu, nombor mana saya nak letak atas? Ah, mana nombor mana nak letak atas? Ah, boleh mana mana. Cikgu kalau cik, cikgu kalau darab macam ni nombor yang lebih lebih panjang cikgu letak atas senang. Nombor yang kurang tu cikgu letak bawah. Tak apa ke cikgu nombor yang atas tu ada titik pelan. Tak apa, boleh. Ah okey cuba selesaikan Aisyah. Dapat berapa Aisyah? Panjang sikit yang ni. Cuba Aisyah buat dulu. Okey, selesaikan. Masim, cuba darabkan. Ini kalau awak dapat selesaikan ni, awak dah ready lah masuk sekolah menengah eh. Ini panjang jalan kerja dia ni. Okey. Tiga tingkat ni. So, memang kena selesaikan. Okey. 131. 131. Okay. Cikgu saya dah siap. Berapa dapat jawapan dia? Sifar 3.4 berpuluhan sifar. Macam mana tu jawapan awak? Okey tengok sekarang cikgu buat dulu. Okey tengok sifar darat tujuh sifar. Okey sorry. Okey sifar kan? Sifar, sifar darat enam sifar. Okey sorry. Sifar darat enam sifar, sifar darat sifar, sifar, sifar darat sifar. sifar, sifar. Okey bila kita darat nombor perpuluhan, titik perpuluhan tu tak payah buat dulu okey? Kalau darat perpuluhan kita biarkan dulu. Okey selesai sifar. Satu darat tujuh tujuh, satu darat enam enam, satu darat sifar sifar, satu darat sifar sifar. Selesai satu betul Aisyah? Lima darab tujuh. Lima okay, darab tujuh, tiga puluh lima. Okey, tambah tiga dekat atas. Lima darab enam, tiga puluh, tiga puluh tiga. Tiga ke atas. Lima darab, darab sifar, sifar. Tambah tiga, tiga. Lima darab sifar, sifar. Okey, tambahkan sekarang. Okey, tengok. Ya okay, Aisyah, eh? cikgu garis. Sifar, tujuh. Enam tambah lima, sebelas, betul? So, tambah satu naik atas. Satu tambah tiga, empat. Sifar tambah tiga, sifar. Okey, bila kita dah dapat jawapan macam ini, Aisyah, baru kita tengok balik soalan kita. Soalan kita ada titik perpuluhan tak? Ada. Kita cuba kita keluarkan. 1, 2, 3. So ada 3 tipi. Bawah 510 ada tipi tak? Tak ada tipi cikgu. Maka tipi kita hanya ada 3. Bila tipi kita ada 3, kita masukkan balik dekat jawapan. 1, 2, 3. Ha, So kita dapat apa tu? 34.17. Sifar dekat belakang dengan depan ni tak ada nilai, tak ada apa pun tak apa. Ha, Jadi berapa jawapannya? 34.17. Tu, satu tujuh liter. Ah, jadi murid-murid, apa tadi? Untuk nak uh, untuk apa? Sembilan puluh kilometer dia gunakan berapa tadi? Enam liter betul. Soalan tanya, lima ratus puluh kilometer dengan kereta yang sama berapa liter? So berapa jawapan dia ni? Tiga puluh satu tujuh liter. Boleh faham tak macam mana nak cari soalan ni? Jawapan yang ni? Boleh. Ha, jadi cikgu harap murid-murid dapatlah pengalaman ni. Ha, oh, macam gini nak cari dia. Ya, macam ginilah lah nak cari dia. So inilah pengalaman dalam soalan buku teks tahun 6. Walaupun buku teks ni tak digunakan lagi tapi soalan dia sangat berkualiti. Jadi cikgu harap murid-murid dapatlah. Ha, berdasarkan pembincangan yang kita buat ni murid-murid dapatlah pengalaman. Ha, yang tadi ni. Ha, ni. Yang tadi ni. Ha, dapat sifar pulang sifar 6666 ni. Macam mana nak buat? Jangan cemas. Ha, so cikgu Sami dah terangkan tadi kan? Macam mana nak buat kan? Boleh? Jelas yang ni? Boleh. Jangan cemas. Awak dah betul lah. So kita kita bundarkan. Tadi kita bundarkan tiga tempat perpuluhan jadi sifar pulang sifar enam tujuh. Kemudian kita darabkan dengan lima ratus sepuluh kilometer. Dapatlah nilai dia tiga puluh empat satu tujuh liter. Itulah minyak yang digunakan untuk jarak lima ratus sepuluh kilometer. Jelas Wasim Aisyah? Jelas. Okey. Jadi kalau dah jelas ha, ini dia soalan yang terakhir. Okey. Soalan terakhir untuk hari inilah yang cikgu yang cikgu pilih. Apa soalan dia? hari ah, ini dia. Okey, soalan E eh. Okey, jom kita kita baca soalan, kita fahamkan, kita analisis, kita tafsir kemudian kita selesaikan sama-sama. Kita ambil pengalaman menjawab soalan ini walaupun UPSR tak ada, tak apa. Okey, kita kita jawab soalan ni, kita selesaikan sama-sama, kita ambil pengalaman soalan penyelesaian masalah. pengalaman-pengalaman inilah yang kita nak bawa ke sekolah menengah. Untuk awak berhadapan dengan soalan-soalan matematik di sekolah menengah. Untuk awak siapkan diri awak di sekolah menengah. Ha, di tahun 6 ni lah. Okay. Ha, sekolah menengah punya syllabus lagi tinggi, lagi panjang dia punya soalan dia. So lagi awak nak kena baca. So ha, inilah pengalaman dia. Kita kita buat sama-sama. Ha, okay, supaya awak berani, awak yakin untuk ke sekolah menengah. Ha, okay. Baik. Gambar menunjukkan isi padu santan di dalam sebuah jak. Berapa isi padu dia tu? Ha, dia dah bagi tahu tu. Berapa isi padu dalam jak tu? 2,400 ml. Eh? Ha. Satu per empat. Ha, ni. Satu per empat daripada. Ha, daripada 2,400 ni. Kita dah boleh fikir dah tu. Ingat lagi tak? Pecahan daripada satu kuantiti. Ha, kemahiran pecahan daripada hey. satu kuantiti. Awak, awak belajar di tahun lima. Ha, Satu yeah. eh, per empat daripada. Okey, telah dicampurkan 1 per 4 daripada 2,400 dicampurkan dengan 120 gram cendol untuk menyediakan ais cendol. Ha, berapa isi padu santan? Berapa isi padu dalam ml yang digunakan untuk 600? Ah ha, ni dia. 600 cendol dengan kepekatan yang sama. Ah ha, itu soalan dia. Ah ha, boleh nampak tak? So sekarang ni, macam mana kita nak buat dulu kita kena tahu 1/4 daripada. Ah ha, kita kena buatlah 1/4 daripada 2400 dulu. Ah, ini santan yang digunakan untuk 120 ml. So 120 eh 120 gram cendol. Ah, berapa dia punya santan yang digunakan? Ah, jom kita cari. Ah, langkah pertama 2400 ni per dengan berapa? Satu. Ah, siapa yang kena buat? Saya. Okey, baik. Ah, satu darab atas darab pecahan tak perlu samakan penyebut. Atas darab atas. Satu darab 2400. Ah, 2400. Uh, 2,400 fl. Um, bawah 4 darab 1. 4. Okay, so 2,400 per 4. Per ni operasi apa murid-murid? Bahagi. Bahagi. Okay, boleh tak tolong cikgu saya sekarang? 2,400 bahagi 4. Dapat berapa jawapan dia? Ha, dapat berapa jawapan dia? 2,400 bahagi 4. Ha, tolong cikgu saya Kalau ha, Encik Gusaimi sekarang Aisyah, Wasim, 2,400 bahagi 4. Dapat berapa? Ha, 2,400 bahagi 4. Ha, kirakan kat cikgu, kemudian bagi tahu cikgu. 600. Berapa dapat? 600. 600. Jadi unit dia apa? ML lah. Ha. Siapa 600 ML ni Aisyah? Ha, cikgu tanya sekarang. Satu per empat daripada dua ribu empat ratus dapat enam ratus ml. Siapa enam ratus ml ni, Wasim? Baca balik soalan. Satu per empat daripada isi padu santan itu dicampurkan dengan seratus dua puluh gram cendol. So, apa maksud dia tu? Enam uh, ratus ml tu santan. Ya, enam ratus ml ni adalah santan yang kita dapat daripada mana? 1 per 4 daripada 2400 ml tadi. Ah, maksudnya dia nak buat cendol yang sedap, dia dah letak cendol. Dia dah letak cendol dalam mangkuk tu. Berapa berat cendol tu? 120 gram. Ah, dia punya tuan kedai tu dah cakap dah dengan pekerja dia. You nak buat cendol yang betul-betul sedap, 120 gram cendol, you kena guna santan 600 ml. Lebih tak boleh, kurang tak boleh. Nanti cendol tak sedap. faham tak? Faham. Ah, maksudnya 120 gram Dia gunakan berapa Berapa, berapa ml santan 600 ml santan ah, kita 120 gram Mesti guna 600 ml santan Soalan tanya apa sekarang Berapa Berapa, berapa? Isi padu santan dalam Isi santan, santan dalam ml Jika apa Yang digunakan untuk apa kalau kita ada berapa? Jika kalau kita ada 600 gram cendol dengan ah, 600 gram cendol. Maksudnya kalau 120 gram, berapa santan nak kena guna? Bos dia kata 100 ml. Sekarang dia, bos dia kata, "Okey, you kena pergi buat cendol tapi cendol letak 600 gram." Berap pekerja dia kata, "Alamak ai, kalau 600 gram berapa liter berapa ml aku nak letak santan ni betul tak?" Betul. Kan cuba tengok gambar rajah ni. Gambar rajah ni bentuk apa Aisyah? Teknik, teknik apa? penyu. Teknik penyu. So kita cikgu ambil soalan ni. Jom kita buat teknik penyu okey. Okey cikgu ambil soalan ni, cikgu buka dekat whiteboard pen baru. Ah ha, ni dah tak muat dah ni. Okey sedia eh cikgu bawa ke pen yang baru eh. Ah ha, ini dia cerita dia. Ah ha, ini cerita dia. Okey jom kita buat sama-sama. Okey so echo dekat sini. Ah ha, ni echo kita. Maka atas apa? Kepala kat depan, badan dekat atas. Badan operasi apa? Bahagi. Kepala operasi apa? Darab. Jadi ayat matematik ini jadi macam mana? Enam ratus bahagi. Seratus dua puluh. dengan? Enam ratus. Enam ratus. Kita dapatlah ekor penyu. ekopenyu. Ekopenyu ni siapa? Santan yang digunakan. Santan untuk... 600 gram cendol. Ah, itu yang kita nak cari ah, ni. Ah, Eko Penyu ni santan untuk 600 cendol. Okey, so kita kena buat operasi apa dulu ni? Bahagi. 600 bahagi 120. Okey, kira cikgu 600 bahagi 120 dapat berapa Aisyah? Ah, Wasim? Ah, Aisyah bukan anak murid cikgu, bukan sekolah cikgu. Wasim pun bukan murid sekolah cikgu. Tapi dua-dua masuk. Terima kasih Tania. Ah, yang join kelas cikgu untuk belajar matematik secara PDPR di rumah. Anak murid cikgu yang Raja Udin yang selalu masuk ni, hari ni dia tak dapat join kita sebab tak ada info di buaya dia, ada urusan di luar. Tak apa, kita buatkan video ni untuk dia. Uh, okay, nanti, nanti Raja Udin akan tonton lah video ni. Dan murid-murid uh, daripada mana, daripada sekolah-sekolah lain, daripada daerah lain, daripada negeri lain, yang tonton video ni, uh, selepas tonton video ni, komen dekat bawah video ni. Uh, bagi tahu nama, bagi tahu sekolah awak dari mana eh ha, nanti cikgu balas ha, boleh cikgu tahu awak awak daripada sekolah mana yang tonton video ni nanti cikgu balas dekat komen awak tu ha tak pun bagi tahu nama cikgu saya sekian-sekian saya dah tonton video ni nanti cikgu balas komen awak cikgu okay. saya dah dapat okey berapa 600 bagi 120 5 5 ml 5 ml betul betul tak wasim ha Serah, betul. Okey, maksudnya apa dia? 5 ml. Okey, so sekarang dah dapat 5 ml. 5 ml kita kena buat apa pula? Ha ni dah selesai. Darab dengan 600. Okey, 5 ml ni kita sambungkan pula, kita selesaikan dengan darab dengan 100. Okey, sekarang 600 darab 5. Ha 5 darab sifar sifar, 5 darab sifar sifar, 5 darab 6. 30. 30. So maksudnya apa dia ni? Ha untuk 30ml. 30ml. Uh, 3, 3, mL. mL? Eh uh, tiga 3000 ribu mL. Tiga ribu mL sama dengan berapa liter? cikgu ha, tanya soalan cepu mas. Tiga ribu mL sama dengan berapa liter? Kalau dalam liter? Satu satu uh, liter sama dengan berapa mL? Ha, ingat lagi tak? Oh, Aisyah nak masuk sekolah menengah ni. Satu liter sama dengan berapa mL? Seribu mL. Jadi kalau 3000 ml 3000 ml sama dengan berapa liter? 3 liter. 3 liter. Aduh dah lupa Aisyah eh. Okey, jadi tak apa. Itu saja je soalan cepu mas. Okey, so sekarang ni siapa 3000 ml ni? Santan untuk 600 gram yeah. cendol. 3000 ml adalah untuk santan yang untuk dicampurkan dengan 600 gram cendol. Barulah rasa cendol tu padu mantap. Eh Mantap Pak Abu ha, Okey bos dia kata Kalau you nak buat cendol yang sedap Kalau 120 gram cendol Mesti 600 ml Sekarang bos dia kata You pergi ambil cendol 600 gram ha, Berapa dia Pekerja dia kata Alamak berapa ml nak letak So dia kira-kira matematik Oh kalau 600 gram cendol Mesti gunakan santan sebanyak 3000 ml Baru rasa dia sebati sedap ha, Macam itulah maksud dia ha, Jelas murid-murid boleh? Jelas. Jelas So kita dah bincangkan tiga soalan. Muka surat 131. Uh, Murid-murid pun sama-sama dengan cikgu, bantu cikgu. Terima kasih Wasin, terima kasih Aisyah. Walaupun bukan daripada sekolah cikgu. Tapi join kelas kelas matematik cikgu ni untuk bantu cikgu buat video cikgu harap murid-murid, cikgu nanti sekolah cikgu yang menonton video ini dapatlah sedikit pengalaman bagaimana pemikiran soalan ini untuk diselesaikan dan murid-murid daripada sekolah lain yang tengok YouTube cikgu Semi dapat pengalaman okey, untuk dibawa ke sekolah menengah dalam menyelesaikan masalah uh, matematik penyelesaian masalah soalan-soalan yang seperti inilah. Jadi itu saja nanti kita jumpa lagi dalam kelas yang seterusnya sebelum sekolah dibuka. Ha, yang mana kita sempat buat kelas kita akan bincangkan lagi lah. Jadi itu saja ada apa-apa nak tanya? tak ada. jadi itu saja terima kasih Aisyah terima kasih Wasim okey. Assalamualaikum bye. Terima kasih cikgu. Uh...